tilang ini, mula-mula dah adjust balancing sini. Empat-empat kaki boleh adjust. Okay, adjust bagi balance. Lepas tu, kita on di tepi sini. Okay, tengok sini on off. Okay, kita on. Okay, main dekat tembu kosong dulu. Okay, kita boleh pakai dah. Lepas tu, kita letak balang kita. Harapkan ini buah-buah lah, buah limau ini lah. Letak. Ini berat buah limau. Okay. Okay, katakan buah limau ini harga dia 1 kilo RM2.5 lima kupang. Kita key in saja. Dia akan autokilah jumlah harga ini. Oh. Lepas tu, nak tukar harga, tekan C cancel. Buah harga baru RM65. Oh, balang tukar harga. Terus, balang tanpa turun pun boleh. Okay, katakan nak pakai piling yang lebih besar pun boleh. Kita pakai letak dulu piring ini. Tapi kita tak mau ambil kira berat piring ini kan. Kita tekan berat button teh. Dia akan buang berat ini. Oh, apa tu? Ini kita baru buah limau. Tiga betul ini lah. Ini berat bersih tanpa piring. Net weight lah. Okay. Lepas tu ambil net dah kosong ya. Tengok ha. Huh? Okay. Kalau tak mau pakai piring ini dah. Ambil net. Net negatif kan. Tekan teh balik. Oh, tak mau harga ni. Tekan. Okay. Zero untuk bagi sini zero. Okay, tak zero, tekan zero. Refresh dia. Fair, buang balik piring. Okay. Sekarang, cara charge pula. Okay, charge. Ini adapter dia. Dah key in sini. On. Ada lampu kan? Okay, lepas tu kita ambil ini. Cucuk lubang sini. Cucuk siap. Lepas tu, plug in sini. Ada lampu kan? Sini ada lampu. Maksud berat timbang ni di charge. Cas di 3 jam saja. Tahan anggaran 30 hari. Anggaran lah. Oh, lepas tu habis cas 3 jam. Boleh pakai 30 hari anggaran. Lepas tu, ini timbang ni ada lagi satu function. Dia boleh, tiang ini dia akan ganggu kan. Okay, dia boleh lipat. Tapi dengan cara tekan sini, buka ni. Lepas tu, boleh angkat dengan senang. Naik lori ke, naik motor boleh. Okay,